Dak mukhalafah makna apa? Dia kena pergi ke makna dulu. Dia pergi belum tak belum dia piti makna sesa dulu. Hai apa dah kau cakap kau mai kau. Kau cakap kau mai tu tong dulu. Tu betul jumlah Melayu. Bukan-bukan makna aja lagi. Pleh. Satu hak pleh. Pleh wah. Terjemah daripada salin daripada bahasa Arab kepada bahasa Melayu. Nah, iaitu mukhalafatu masdar daripada khalafa yukhalifu mukhalafa. Arti bersalahannya Allah tu lil hawadith bagi sekalian baru. Kuamai dia, makna dia gapo? Tak serupa hawa maknaha. Makna mukhalafah itu ialah adamu mumasalatihi ta'ala lil hawadith. Tu tak serupa tu biar panggil makna salbi, biar panggil sifat salbi. Karena maknanya adami. Qidam arti sedia tu terjemah. Maknanya tak ada permulaan atau salbi. Maka mukhalafatu terjemah bersalahannya Allah bagi segala yang baru. Apa makna dia? Tak serupanya Allah bagi segala. Walau wajah satu wajah. Walau satu wajah pun tak serupa. Apabila serupa, kaedah kita kecek serupa, tak sah nak kata serupa dan juga tak sah nak kata tak serupa, malaikat dia kena ada ruku dia, bila kata serupa dia ada ruku dia, wajah sabah. Bila kita kata, Khalid tak serupa dengan Muhammad, kena tanya tak serupa pada apa? Dia kena ada pada, tidak tak sah nak kecek serupa tak serupa. Sebab dia panggil rukun tasbih, dia kena pak. Nah, musabah, musabah bi ada tasbih dan wajah sabah. Kita kata kena kena gano dua ni. Ni Khalid dengan Zaid ni, dua beranak ni. Lah, tak serupa dua ni. Tak serupa pada apa? Paknya hitam, anaknya putih. Tak serupa daripada putih hitam. Ha tu baik satu wajah sabah. So. Tak serupa daripada putih hitam. Lah, paknya rendah, anaknya tinggi. Ha menurut oleh mak je ya. Maknya tinggi. Ada itu ke? Tu dia. Allah, pak dia tu putih kan anak hitam. Masalah ataupun apa dia? Pak tu hitam, anak putih. Tu oleh lemah dia. Tu dia. Ha gano ni hok ni turun. Tu oleh pak ya, pak yang negeru. Kata gilah, nak royak kata je ada. Bila kata serupa mesti serupa pada apa? Baik, bila kita mengaji, Allah tidak serupa bagi sekalian baru. Tak serupa pada apa? Pada zatnya, pada sifatnya, pada apa-apa. Lepas itu kita serupa pada segala-galanya. Tak serupa pada segala-galanya. Royah, walau satu wajah pun tak serupa. Pun tak serupa. Tak serupa, walau satu wajah pun. Tu, kali itu tak serupa, tu bila lagi? Tak serupa tu sedia lagi. Nah, cuma panggil nak reti tu, dia panggil nisbah bila ada. Tempat kembali, tempat hau nak kata tu sedia, dia kena klik pada sifat baru ni ke apa. Sebab tu lah, tafakkaru fil khalqi. Lah dia mari, kamu kena fikir tentang makhluk. Tentang benda baru ni, kena fikir sini. Wala tafakkaru fil khaliq. Jangan kamu fikir tentang Tuhan. Muna fikir tetap makhluk. Bila kita ada makhluk, tak kenal makhluk ni gapo. Pesen dia gapo makhluk ni. Pesen dia nya berjiring, arak, pesen bertepak, pesen berjihak. Ni pesen berjiring. Kata Allah tak serupa bagi sekalian makhluk. Dengar bahawa makhluk berjiring, Allah tak. Kalau Allah berjiring juga, tak ada kata tak serupa. Serupa lah. Biar kenal-kenal ni. Bah kita ni ada dunia tak ada. Allah tak begitu. Nama Allah ada sedia. Balik jiring ada arak. Sifat ya bahasa ada di jiring. Tu panggil arak. Allah tak arak. Nanti tak itu. Sampai kita nak kita tu dia kena panggil ada apa? Ada muqayyad. Tak semata dia tak leh. Tak serupa pada apa? Pada
tak serupa bagi segala baru tu pada segala-gala. Segala apa? Baru tak sunyi pada arak dan jirik. Allah tak arak tak jirik. Bila arak jirik tak sunyi pada tempat dan jihad. Allah tak jihad tak. Ha gitu lah. Faham baik bila tanya? Tak jihad, tak jirik, tak arak bila? Sedia. Cuma duk tandanya ketika ada hak lain tu tanda tu. Sebab kita pakai kasut kulit hitam. Lepas tu? Tekah tu tak nak kata lagi tak serupa dengan hak lain, tak ada hak lain lah. Tiba-tiba pak, haa, main hak lain. Boleh kata, haa, kasut ni tak serupa dengan kasut hak lain-lain. Dengan bawa, hak lain merah, dia tak merah. Hak lain hijab, dia tak hijab, nanti tak, dia panggil tak serupa. Tapi kita sama makhluk ni kalau tanya, ada setengah riwayat misal gini. Dia kata, tangan tu tak serupa dengan tangan. Ha, tangan makhluk. Dia kata itu. Ada ada tanya gini, serupa ke tak? Tak serupa. Tapi kalau orang hak reti, nah, kalau kita kita hak reti, tangan bersikar dengan tangan orang, serupa tak? Serupa boleh kata, tak serupa boleh kata. Sahabat-sahabat wajah lain-lain. Ha, tak serupa di segi tangan bersikar tu daripada besi. Tangan manusia daripada tulang, dia bersalut dengan daging kulit. Tapi kalau gigi putih gigi jiring, serupa tak? Ha, tangan bersikar pun jiring. Tangan kita pun jiring, tulang tak jiring, besi tak jiring. Ha, jiring. Serupa. Hak tu panggil tak serupa satu segi, serupa satu segi. Tak serupa beberapa segi, serupa beberapa segi. Ayah dengan apa dia dengan anak dia tak serupa. Hak nu putih ni hitam, tak serupa tetapi orang serupa sama orang. Dia kata tak serupa satu segi, serupa beberapa segi. Adapun Allah tak serupa dengan baru, semua-mua segala seginya walau satu wajah pun. Apa kita duk bergaduh ni ada tak ada mana tu. Ha, ni duk cari je tak temu pecah tak. Itu ke? Tak faham makna mukhalafah. Apa-apa? Kalau gitu tak serupa dengan makna tadi. Balik balik benda ni tak jirik. Maka Allah tak jirik. Tak jirik tu bila lagi? Sedia. Hengar nak idopak tak kepada jirik. Tapi tak ada jirik. Tu ya nak sanar. Ha, makna tubik sanarah dia panggil baru. Tempat baru mudhaf ilah ni. Sahabat dengan jika ada al-mudhaf, al-mudhaf ilah, mutaghayyiran. Dia panggil. Al-mutadayifan. Dia panggil. Apa-apa? Belainan. Menyertah belainan. Dia ada. Hamba Allah mudhaf ilah. Kita ni hamba, hamba bagi Allah. Allah mudhaf ilah. Nah, nah. Ha, tu dia. Ha, itulah makna dia nya tak serupa. Sebab apa tak serupa? Ha, tak serupa dengan baru. Sebab yang baru tak sunyi, emo jiri, emo arah. Agak Allah tak jiri tak arah. Tak jiri tak arah tu bila? Sedia kalau hanya nak sana tak dia panggil Adam semua tu tak boleh kena kait idopak pada jiring tak jiring tak arah sebab apa sebabnya sebab itu nah, ada pun wakil tak jiring tak arah tu sedia kalau hanya tak reti nak kata tak jiring nak itu kan ha, seperti kita tahu nak kita ni orang mandu bini siapa ke umur beratus umur panjang tak ada boleh anak seorang. Tubiklah kelima sifat dia tu mandul. Apa makna mandul? Tak ada anak. Kalau tak ada saja tak sah. Tak ada anak. Lepas tak ada anak tu bila? Dia mula-mula lagi dah. Tak ada anak. Kalau tak ada saja tak sah. Apa makna mandul? Tak ada anak. Tak ada idafak pada anak. Nah, tak. Tapi nak reti mandu tu, nak reti atau tak ada anak tu reti bila? Reti di bini, lama, tak ada boleh anak. Baru reti kata, tak ada anak. Ha, kalau tak ada bini, tak ada anak, tak panggil mandu, tak ada anak juga. Tapi tak panggil mandu. Ambil kata, usuluddin ni satu falsafah yang besar. Tu dia. Sebab tu kalau tak mahal dalam medan tu, dia suruh cabar. Pakrah pahdeo tafsir bah tuhan tak ada tepat tuhan betul betepat aku mana itu tafsir pah mana siapa kata pula tak maggo ni tak terima akal yang ada tak tepat kita tahu tak maggo tu tak tepat tu masalah tak maggo mana makhluk
Itu dia. Tak apa. Gitu. Tapi tubik juga panah ni susah juga. Susah juga.